Okey guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam bahagia, salam indah-indah saja. Okey. So, untuk kali ni saya akan cuba untuk draw di Iconic Moment FC Bayern Munich. Okey, sebenarnya saya dah draw tadi tapi tak berapa cantik dia punya permainan daripada Konami. So, saya akan cuba untuk sambung lagi. Alright guys. So, di Iconic Moment FC Bayern Munich kali ini. Okey, so untuk trick kali ni senang saja, kita just tekan di button bawah Rummenigge. And then Lothar Matthäus sebanyak 3 kali. Okey, kita just buat macam ni. And then Lothar Matthäus. Okey, bekan bawah. Rummenigge and last but not least iaitu Lothar Matthäus. Okey, so first draw. The Iconic Moment. Sama-sama kita lihat. Okey, so untuk first draw masih lagi belum berjaya untuk mendapatkan Iconic Moment. Liga Spanyol berjersi 4. Siapa ni? Macam Kondok Bia ke siapa? Tak cam sangat sebenarnya. Okey, Kondok Bia. Okey, Atletico Madrid CMF. Okey. So untuk first draw just silver ball saja. Okey, kita teruskan untuk that, next draw. Okey, Beckham bawah, Rummenigge and then Lothar Matthäus. Okey, so untuk Beckham bawah ni dia punya max rating memang tinggi lah, 99 untuk center back. So dia boleh bermain untuk pelbagai position sebenarnya untuk legenda ini. So tak tahulah dapat siapa ni guys. Sama-sama kita lihat untuk draw yang kedua. Yes. Let's go. Okey, so untuk draw yang kedua masih lagi bukan Iconic Moment, just silver ball iaitu daripada kelab Juventus de Miral. Okey. Okey, Demiro ni dah ada sebenarnya. Okey, so kita next teruskan untuk draw yang ketiga. FC Bayern Munich kali ini. Okey, so kita lihat saja draw yang ketiga ini berjaya ataupun tidak. Sama-sama kita lihat. Okey. Draw yang ketiga, Iconic Moment FC Bayern Munich. Masih lagi bukan. Okey, Rafael X of Manchester United. Okey, so dah draw 3 kali, masih lagi belum berjaya untuk mendapatkan Iconic Moment guys. Okey, kita teruskan untuk draw yang keempat. Alright, untuk draw yang keempat. Okey, Rummenigge and then Matthäus. Okey, draw yang keempat. Iconic Moment guys. Draw keempat Iconic Moment. Siapa guys? Tengoklah guys. Agak gementar guys. Siapa ni? Siapa ni guys? Alhamdulillah guys. Beckenbauer guys. Dia punya max rating 99. Alhamdulillah guys. Memang nice gila. Alhamdulillah guys. Saya draw. Finally untuk keempat berjaya untuk mendapatkan Iconic Moment. Okay. So kita teruskan untuk draw yang ke seterusnya. Alhamdulillah guys. Nasib baik saya tak dapat Matthäus tadi. Sebab actually sebenarnya Matthäus okay je sebenarnya. Tapi kalau boleh nakkan Rummenigge dengan Beckenbauer lah. Okay guys. So memang bersyukur sangat-sangat dapat Beckenbauer. Center back yang paling tinggi max rating dia 99. Untuk kelab booster. Okey. Draw yang kelima. Sama-sama kita lihat untuk draw kali ini. Okey. Sign saja. Okey, so untuk draw kelima just biasa saja, Vitolo daripada kelab Atletico Madrid. Kita just release saja. Okey guys, nice. So saya rasa mungkin tak tahulah nak pair siapa dengan Beckenbauer ni. Okey, actually Beckenbauer ni dia memang orang kata player yang mempunyai ataupun memenangi banyaklah piala-piala dia. And then dia boleh bermain untuk pelbagai position ataupun posisi. Memang terbaik. Okey, so kita teruskan untuk draw yang keenam. Okey, untuk trick kali ini. Sama-sama kita lihat. Alright guys, so draw keenam. Okey, so untuk draw keenam, Vitolo lagi guys.
Ah, tolol sungguh mu ni. Okey, so kita teruskan untuk draw yang ketujuh menggunakan trick yang sama juga. Okey. Rumenish and then Madhouse. So tak tahulah. Saya rasa macam tak dapat dah. Okey, kita just tengok je. Okey, so draw yang ketujuh. Alright guys, so terlihat saya pun tak ingat dua kali ke tiga kali dah sebenarnya. Okey, tekan tadi. Sign saja. Alright guys, so untuk tujuh bukan iconic moment. Okey, black ball. Sul. Sula ke Sul orang panggil. Okey, actually sebenarnya dah dapat dia. Okey untuk ni. Okey, so kita teruskan untuk draw yang ke 8. Yes. Alhamdulillah guys, dapat Beckenbauer. Okey, actually sebenarnya saya memang agak risau kalau dapat Matthaus tadi sebab sebenarnya Matthaus ni memang padu agak, tapi kalau boleh nakkan Beckenbauer dan juga Rummenigge lah. Okey, so second draw. Second draw pula. Draw yang ke 8. Okey, tiga terakhir. Alright guys, so just biasa saja. Herrera daripada klub Atletico Madrid. Okey, bukan Ander Herrera. Okey, so kita teruskan untuk draw yang ke 9. Di box draw FC Bayern Munich, iconic moment kali ini. Yes guys, memang tak sabar gila nak gunakan Beckenbauer ni. Alright guys, so kita teruskan untuk draw yang ke 9. Dari mana yang saya akan dapat, sama-sama kita nantikan. Alright guys. Okay, so ke 9 bukan iconic moment. Matvienko. Okay, tak kenal siapa. Okay, so ini merupakan last draw untuk 1K coin. Okay, so okay, walaupun tak dapat, mungkin tak dapat yang ni, tapi bersyukurlah dapat Beckenbauer tadi. Okay, so kepada korang, saya ucapkan good luck kepada anda semua dan kepada korang yang dah dapat. Congratulations kepada anda semua kerana ini merupakan iconic moment FC Bayern Munich yang paling terpadu saya rasa. Okay, last draw. Alright, so terlihat. Okay guys, so untuk trick kali ini, saya berjaya untuk mendapatkan seorang legenda FC Bayern Munich iaitu Beckenbauer. Memang nice gila, alhamdulillah. Okay, yang ni Munir. Okey, Munir dah dapat dah tadi sebenarnya. Alright, so untuk sekarang ini saya akan cuba untuk lihat dahulu untuk Beckenbauer ini. Okey, so saya release dia lah. Oh, Konduk Bias, Sul ini. Okey, and Munir. Okey, release dahulu. Okey, Beckenbauer release. Allah Akbar, release pula dah. Okey, lock player guys. Memang nasib kita lock dahulu. And then saya akan cuba untuk trainingkan. Okey, legenda ini center back and saya rasa mungkin menjadi idaman untuk anda semua. Franz Beckenbauer, tak silap saya nama dia. Okey, so kita lihat dahulu. Okey, 96 dia punya max rating. Untuk biasa memang dah padu guys, untuk max rating yang biasa. So sekarang ini saya akan cuba untuk, okey, user profile and then kita pilih untuk FC Bayern Munich dahululah. Okey, order European. Okey, FC Bayern Munich, kita lihat dia punya match rating memang kau-kau gila. Okey, so memang nice gila. Alhamdulillah guys, walaupun coin saya berkurangan tapi berjaya untuk mendapatkan player yang padu ini. Okey, so tak ada rezeki dapat Rummenigge, so okey lah. Okey, dapat legend pun dah okey. And then Beckenbauer guys. So guys, korang rasa nak ganti dengan siapa guys? Okay, so untuk sekarang ni saya akan cuba. Okay, nanti saya akan tukar balik lah. Okay, Campbell kita letakkan kat sini. And then Beckenbauer. Okay, anda boleh lihat punya max rating adalah 99. Okay, memang agak padu. Okay, so yang ni saya just save dahululah. And saya akan tukar nanti. Okay, Beckenbauer, kita lihat dia punya position. Okay, memang dia boleh bermain banyak position, iaitu center back, DMF, iaitu defensive midfielder, center midfielder, juga attacking midfielder dan bersertakan right back. So memang nice gila lah. So untuk sekarang saya akan cuba untuk menggunakan all of position booster. Okay, CMF and then use item position booster lagi. Alright, right back and last but not least. Okay, untuk Beckenbauer ini. Okey, dah cukup ke?
Okay, memang nice. Okay, kita lihat dahulu. Center back 99. Right back 97 guys. Not bad. Defensive midfielder 98. Attacking midfielder 95 dan CMF 95. Okay, center forward 87. Okay, so not bad lah. Okay, untuk second striker 88. Okay, untuk left back 93. Not bad juga. And then goalkeeper 40. Okay. So okay, saya back dahulu, discard dahulu. Okay, so kita lihat dahulu untuk Beckham bawah ini. Dia punya attribute siapa yang paling tinggi. Okay, so kita lihat dekat sini. Low pass memang tinggi 99 dan lofted pass 97. So actually kalau korang tak tahu mana Beckham bawah ni, dia terkenal ataupun tersohor dengan dia punya set piece taking yang tinggi lah. So center back yang mempunyai set piece taking yang tinggi, so memang agak menakjubkan guys. Anda boleh lihat dekat sini. So memang auto long ball lah. Okay, so kepada korang yang suka main long ball tu, memang korang memang suka gila kalau dapat dia. Okay, tapi saya yakin mana anda semua mesti tak suka sangat dengan permainan long ball. Okay, lebih better Tiki Taka. Okay, take position 94. Okay, dribbling 91, ball control 94 dan offensive awareness 86, finishing 88. Not bad guys, center back guys. Okay, heading 89, set piece taking 90, curl 86, speed memang laju 90 guys. Okay, acceleration 87, kicking power 99 guys. Center back guys, memang padu gila. Okay, jam 94, physical contact 93, balance 87, stamina 88, defensive awareness 99 guys. Memang penuh untuk position untuk club booster. And then ball winning 98. Okay, aggression 86 saja. Okay, yang lain ni biasa saja. So skills yang dia ada memang banyak lah. Dia ada long range shooting, rising shoot, throw passing, weighted pass, outside curler, marking, interception, acrobatic clear, captaincy and final sekali fighting spirit lah. And then dia punya inspire adalah dribble on the break, low pass plus and low third pass plus. Okay, playing style dia build up. And then last but not least, your end playing style, long baller expert dan long ranger. Okay, so alhamdulillah saya dapat center back yang saya rasa agak padu. Memang semestinya padu gila lah. So okay guys, so itu sahaja daripada saya, Farid Farhan. Okay, seperti biasa, jika korang ada soalan-soalan yang ingin ditanyakan kepada saya, sila tanya saja di ruang komen. And jangan lupa subscribe saya pun channel Farid Farhan di laman YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam PES Mobile 2021 guys. Okay guys, so itu sahaja daripada saya, Farid Farhan. Thank you guys for watching my video. Thank you very much. Kita jumpa lagi di next video. InsyaAllah bersama saya, Farid Farhan. Okay, so tak sabar nak guna guys. Okay, stay tuned next video. Goodbye guys.